Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatun wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qara rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli am ba'd. Alhamdulillah setinggi syukur kita pada Allah. Selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kasihi seluruh kepimpinan masjid Zainal Abidin Tuan Imam Bilal Guru-guru Asas Dizah Muslimin Muslimat Yang dirahmati Allah Dan tidak dilupakan juga Kepada pendengar Di radio Terengganu FM Malam ni kita sambung Pengajian Sirah Dan tajuk kita pada malam ni mengenai Penyertaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam membina semula Kaabah. Tajuk sebelum ni kita bincang mengenai peristiwa di saat usia baginda Rasulullah mencecah usia dewasa iaitu bermulanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid. Pada ketika itu baginda melalui satu pengalaman penting iaitu belajar nega ha. jadi pengalaman inilah sebenarnya yang telah menjadi pengalaman yang sangat penting sebelum baginda diangkat menjadi seorang utusan Allah kerana dalam kerja dakwah kerja dakwah ni kerja untuk memahamkan orang kerja untuk memujuk orang Pengalaman buat kerja perniagaan ni adalah pengalaman penting baginda. Proses untuk jual barang ni semua maklum lah. Barang kena molek, barang kena berkualiti. Dok kena cara, kita tukar cara lain. Dan itulah diaplikasikan oleh baginda Rasulullah sepanjang kerja dakwah beliau. Yang mana strategi-strategi dakwah Rasulullah sentiasa berubah. Daripada awal 3 tahun pertama baginda dakwah senyap-senyap. Dia do'gi pergi terang-terang depan Kaabah aku ni nabi aku nak ajak muntahihkan Allah bagi dia tak buat macam tu untuk 3 tahun pertama. Dia berdakwah secara senyap-senyap. Jadi ini strategi yang sentiasa berubah. Setelah melalui proses 3 tahun dakwah secara senyap-senyap baginda mula ajak orang. Dia naik bukit Marwah dia teriak, wahai kaum sekian, wahai kabalah sekian, mari sini aku nak royak. Kalau aku royak belakang bukit ni, adanya tentera sedang siap sedia nak menyerang kita, adakah kamu percaya? Kata orang, kami percaya wahai Muhammad, kamu ni bercak bercakap benar. Aku nak mengajak kamu mentahidkan Allah, tinggalkanlah penyembahan berhala. Jadi ni dakwah terang-terang, fasa ni. Dan sehinggalah fasa yang berikutnya bila mana orang Mekah dah mula tolak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui proses penyeksaan. Baginda bertukar lagi. Dihantar pada sahabat daripada kena seksa sekian-sekian lebih baik berpindah. Duduklah mereka berhijrah ke kota di mana Raja Najasyi duduk di Habsyah di Ethiopia kita panggil sekarang. Dan berubah senantiasa. Inilah pengalaman penting proses yang kita dah bincangkan yang lepas iaitulah pengalaman Baginda melalui ha, belajar berniagaan. Kita masuk malam ni berkenaan dengan pernyataan Rasulullah membina semula Kaabah. Hak inilah antara peristiwa penting sebelum Baginda diangkat secara rasmi sebagai utusan Allah. Baik. Kata pengarang buku Kaabah ini telah dibina oleh Sayyidina Ibrahim alaihissalam untuk mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pembinaan dapat dilaksanakan selepas mengalami beberapa persengketaan dan permusuhan dengan penyembah-penyembah berhala. Pembinaan ini diselenggarakan mengikut wahyu ilahi yang tersebut di dalam al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh yarfa'u Ibrahim wal Qawa'id minal baiti wa Isma'il Rabbana taqabbal minna innaka antas-sami'ul 'alim Ingatlah ketika Ibrahim meninggikan binaan asas Baitullah bersama Isma'il sambil berdoa wahai Tuhan kami terimalah daripada kami amal kami sesungguhnya engkaulah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Kita tengok Kaabah tu tengok petok gitu je. Tapi tengok petok macam tu pun itu adalah bentuk yang diwahyukan oleh Allah. Pasal tu atau apa? Berdasarkan hadis Rasulullah. Tengok Kaabah tu pun boleh pahala tu. Ha, kita belan-belan naik bah ni tau daripada epok naik bah tuju ke hotel dekat Masjidil Haram daripada jauh nampak dah nampak dah zam-zam tawa tu daripada jauh pula jadi rasa nak kau dekat kau dekat tak sabar nak pergi Masjidil Haram masuk je dalam Masjidil Haram tengok Kaabah Allah boleh pahala dah kita tak akan nak dah tengok saja boleh pahala itulah satu-satunya bangunan yang mana berdasarkan hadis Rasulullah tengok boleh pahala Ha, apatah lagi kita melakukan perkara-perkara ibadah di sekitar Masjidil Haram. Setelah beberapa ketika berlalu, Kaabah yang telah dibina oleh Sedina Ibrahim dan anaknya tadi pun mula retak dan pecah. Di antara bencana yang telah melanda dan merubah Kaabah ialah banjir. Beberapa tahun sebelum dibangkitkan Rasulullah, kerosakan ini menyebabkan puak-puak Quraisy berusaha mendirikan semula binaan Kaabah lantaran menghormati dan kemuliaannya justru Kaabah itu pun telah dimulia dan dihormati sejak beberapa masa lampau sejak diwarisi daripada Nabi Ibrahim alaihi jadi buat keputusan nak gotong royong ha binaan Kaabah ni binaan dia tak ada nutuk atas ha pasal tak ada moga tak ada ujang oh, buat apa nak nutuk atas Cuma nya dalam kaabah tu dia ada barang-barang berharga. Menyebabkan satu masalah, masalah banjirlah. Satu lagi masalah orang khabar pergi curi barang dalam tu. Ha, ini yang telah menyebabkan mereka pun pakat mai gotong lah Kita bina minus semula, buat tinggi. Ah ha, nak buat tinggi dan nak buat penutup bagian atas. Itu yang mereka lakukan. Disebut dalam sirah Ibnu Hisham, naknya buat ting, buat awak comel semula ni, tak. No. Nak perebah bangunan asal. Binaan Kaabah asal yang telah dibina oleh Nabi Ibrahim. Nak perebah tu dak berani asal. Takut masa tu mereka memang anggap binaan Kaabah ni ialah keramat lah. No, keramat. Apatah lagi, uh, sejak mereka dah waris sejak turun menurun lalu bila mana demikian tak berani nak berbual ni mari seorang lelaki tu tak apa biar aku katok dulu aku pecah dulu tapi orang lain jangan buat lagi kita tengok esok kalau tak ada apa-apa kita boleh teruskan baik ia pun pecah kejut bagai esok eh tak ada benda pun marulah mereka pun berada pecah belaka cuma Orang-orang Quraisy ni bila mereka nak bina semula ialah kena ada modal. Lalu kos pembinaan ni mereka jamin sungguh-sungguh tak boleh orang mana-mana nak beri modal nak bina semula ni guna piti haram. Guna duit judi ke, guna daripada duit penzinaan ke apa-apa segala curi tak boleh mesti betul-betul suci bersih ah mereka pada masa itu. Jadi pakai kutik barang, kutik piti yang mana piti yang mereka jamin halal. Lalu bila dosia bina bangunan ni apa berlaku? Dalam usaha membina semula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi sumbangan fikiran dan tenaga. Baginda sendiri telah berusaha mengangkat batu bata dan dengan tangan baginda sendiri Usaha Rasulullah ini telah memberi kesan begitu mendalam di mana baginda telah mendapat mengatasi masalah yang dihadapi oleh puak-puak Arab iaitulah siapakah yang lebih utama meletak semula Hajar Aswad ke tempat asalnya. Jadi lepas siap bangunan ni. Jadi ke masalah besar nak letak semula batu hitam Hajar Aswad. Dak orang-orang Arab di Mekah ni dia banyak kabilah Hak ni anak beranak ni. Hak ni anak beranak ni. Masing-masing anak beranak kabilah ni pakat nak ambil kelebihan mereka untuk kabilah dia masing-masing. Jadi masalahnya nak letak semula siapa? Siapa tahap menyebabkan ada satu kabilah disebut dalam sirah Ibnu Hisham. Wa mari makuk. Makuk ni berisi darah kaum kaum dia mana-mana berani nak canggah kabilah kami ni dia bawa darah siap-siap makna kata nak balak nak kata nak perang boleh silakan macam itulah lebih kurang jadi isu letak hajar aswak ni menyebabkan hampir-hampir berlaku pertelingkahan siapa tahap nak perang sama sendiri akhirnya siapalah satu patah ada seorang lelaki tua dia pun beri pandangan dia kata nanti dulu kita tengok siapa yang masuk ke kawasan Masjidil Haram ni. Kalau dia siapa lagi, kita minta dia jadi pengadil kita, tak kita. Tiba-tiba siapalah betul-betul lalu kat pintu Masjidil Haram, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah. Ah ni dia orang baik. Meh kita minta dia jadi tak kita. Ceritalah pada Rasulullah sekian masalah. Masalah nak letak hajar aswak. Baginda pun dengan mudahnya. Baginda minta supaya dibawakan selembar kain. Lalu kain tu dihampakan. Baginda pun ambil hajar aswak. Letak di tengah-tengah. Baginda pun minta setiap wakil kabilah pegang bucu ni, pegang bucu ni, pegang bucu ni. Lalu baginda pun minta supaya didekatkan ke tempat ha, Kaabah yang kita tengok pada hari ini. Baginda lah sendiri yang ambil Hajar Aswa letak di tempat dia. Bila jadi macam ni, oi. Mudah sangat selesai masalah. Jadi selesalah yang tadinya masalah yang hampir-hampir berlaku perang dan bermula itulah terkenal di kalangan orang-orang Arab pada masa itu dengan gelar Al-Amin yang mempunyai sikap amanah dan disukai orang ramai. Ah oh, jadi startlah baginda. Glamour lah Rasulullah. Glamour dengan gelar Al-Amin, orang baik, orang amanah, orang pandai. Mana kata orang memang respect sungguh ah. Dak sebagaimana Toki dia, Abdul Muttalib, orang respect Abdul Muttalib. Memang orang tabik siapa Abu Talib ni, bapa orang tabik sangat dia, Abu Talib ni. Abu Talib lah yang berani ngadap Abraha. Abu Talib lah yang Allah mari dalam mimpi dia jumpa mula punca air mata zam-zam ha, air mata zam-zam tu dia terkambuh terkambuh sampai tahap tempoh berapa, berapa lama air zam-zam tu tak tubik Allah lah buat hari mimpi dalam pala dia ketika dia tidur mimpi lalu pun ajak anak-anak dia mari kita gali-gali-gali tu semua semula air zam-zam jadi orang memang tak ada lah tabik sungguh lah, Abdul Muttalib ni Pasal tu bila lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara yang paling gembira tak okey dia Abdul Muttalib. Semelah. Semelah buat raya. Jadi bila mana baginda Rasulullah menunjukkan daya kepimpinan dia, ah ni anak beranak dia memang hebat. Memang dia ni molek ni nak angkat pemimpin. Baik, kita tengok ke lagi. Belang-belang orang-orang Mekah ni meletakkan penghormatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana KG diangkat menjadi seorang utusan Allah tolak mentah-mentah ha, kita akan tengok episod lain lalu kita nak ambil beberapa pengajaran daripada peristiwa baginda selesaikan masalah Hajar aswad. yang pertama kata pengeram buku keagungan dan kemuliaan Kaabah sejak zaman berzaman ini dapat dipastikan daripada usaha Sayyidina, Ibrahim alaihi yang telah meletakkan batu asas pembinaannya. Kesemuanya ini dilakukan mengikut apa yang telah disuruh dan diperintahkan oleh Allah untuk dijadikan rumah yang ulung dan pertama untuk menunaikan ibadat kepada Allah dan sebagai tempat kesejahteraan umat manusia seluruhnya. Walau bagaimanapun Kaabah itu agung dan mulia di sisi Allah tetapi ini tidak bererti pula Kaabah itu boleh memberi satu kesan dan pengaruh terhadap mereka yang melakukan tawaf di sekelilingnya kerana Kaabah itu adalah batu yang tidak boleh memberi manfaat dan mudarat. Hak oh, ni penting tuan-tuan. Orang kita ni siapa tahap berebut nak cium Hajar Aswad, dah usah katalah. Boleh siapa tahap luka. Siapa tahap luka pak Rau? Oh nak ke cium Hajar Aswad. Sebab itulah Sadina Umar di penuh raya wahai batu mu dikata ke Hajar Aswad wahai batu mu ni batu je tak ada benda-benda pun aku ni cium mu ni hanya kerana aku pernah melihat Rasulullah cium mu mu ni tak wui mudarat dan mu tak wui manfaat sama juga dengan Kaabah ha, saya dah beberapa kali tengok skema cium Hajar Aswad ada skema dia scammer ni aktif Waktu daripada pokok 1 sampai pokok 3 ha, Aktif sangat Aktif ni dia Dia memang target orang-orang Melayu Pasal kita kecil Orang lain besar Memang saya tengok banyak kali ya. No. Orang kita ni duduklah semayang sunat kat tepi kat bawah ni ya. Marilah budak-budak Bapak mencium Hajar Aswad ya Pak. Oh, orang ni memang nak lama dah, nak pergi teruk, dok gok ke badan. Eh ya yeah, nak nak, ai mari bawa. Ni orang ikut dia. Mai kita uh, beratur kat belakang tu. Ya pun susu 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 orang ni ikut belakang ni. Susu so, so, buka jalan buka jalan buka jalan memang boleh cium Hajar Aswad. Pak, boleh tu sekali je. Cium Olah pala, pak cium, pak lari undur Tak kata benda pun. Tapi itulah orang nak keboleh cium hajar aswa Memang lepas pada tu, ia ingat duduk tepi. Bapak, ongkosnya pak. Ha, kena bayar. <laughs> Jangan ingat, ingat peri. Bayar. Tapi orang sedih kalinya, saya tengok depan mata sekitar sendiri. Dah Baru perasaan baru lepas boleh cium. Tak usah katalah. Daripada lima hari duduk situ dok boleh dok boleh hari tu boleh cium. Oh gembira. Waktu baik kepai. Waktu baik pitih. Waktu baik ulus sikit. cukup orang tu mari sambo baik pitih ambil ambil daripada dalam beg dia. Oh. Tapi nak no, atas benda sukaang boleh boleh cium hajat aswad. Dak kira apa iya pun bayar juga. Padahal muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dia ada macam-macam cara. Cium pun ya, Baginda duduk atas unta dia Allah dengan tokak pun ya Baginda daripada jauh Lambang tangan pun ya Tak Yang paling afda duduk dekat Mekah ni Apa benda? Iaitulah tawah sunat Tawah lah banyak-banyak Tawah Tawah tu pun macam-macam benda kita boleh zikir Belang-belang tawah Oh, tawah lepas subuh, tawah belum subuh tawah belum zuhur tawah lepas zuhur buat sebanyak-banyaknya dak ah belah-belah tawah baca kalimah la ilaha illallah la ilaha illallah ikutlah benda kita nak sebut tak ada khusus dak jadi muslimin muslimat melayu kita ni kalau buat cuma hajat aswat memang nak sangat tapi hati-hatilah kalau kita pergi jangan sampai tahak kena skamer macam tadi ah ha, bab rugi je padahal amalan lain lebih banyak afda kita boleh buat duduk dekat majlis haram eh, itu dia walau bagaimanapun itulah dia bangunan yang telah menyatukan umat manusia Kaabah ini sekiranya mereka yang beriman dengan Tuhan yang Maha Esa dan percayakan kepada agama yang diturunkan memerlukan kepada ikatan yang menghubungkan dan mencantumkan mereka yang berselerak tinggal di merata pelosok dunia maka Kaabah tadi sudah sewajarnya mengambil tempat dan menjadi daya utama ke arah percantuman ini semusim ini simbol kita orang Islam ni bersatunya orang Islam ni kerana ada benda ni jadi kita ni kena cari persamaan, jangan cari perbezaan. Kalau cari perbezaan, balas semua lah kita. Tapi persamaan kita yang utama adalah tauhidnya kita pada Allah yang Maha Esa. Hak mana duduk Nigeria, hak mana duduk Bangladesh, hak mana duduk di China, hak mana duduk di Nusantara kita. Arah yang sama belaka menuju ke arah Kaabah kita sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau hang nak badi, badi nak belawang, badi nak belawang, badi anggap ah. Malah aku cara kat Gazah tu, kata orang Mesir lah misal kata. Bobolah perang-perang ni, eh. kata orang Jordan, kata orang Syria, kata jiran-jiran yang berjiran dengan umat Islam yang sedang berana di Palestin. Masing-masing nak jaga kepentingan masing-masing. Maka kesudahlah. Tuan-puan, berapa tahun? orang-orang Islam di Gaza dalam keadaan terseksa. Sejak 1948 diumumkan diistiharkan negara haram Israel dan sejak itulah orang Islam di Palestin merana dikelilingi oleh orang-orang zalim di tempat mereka. Padahal kalau orang Islam ni pakat bersatu belaka semua, hilangkan perbezaan sesama mereka, cari persamaan sesama mereka, Allah harmoninya kehidupan umat Islam. Itu juga di Nusantara. Buat apa? bagi nak balok. Saya tu betul betulan saya ada peluang pergi belajar dekat Jakarta. Masa tu jadi ke isu masalah apa ni Kementerian Pelancongan Istihar tarian pendek entah tarian dia tak tahu. Tarian pendek ia kiranya warisan negara Malaysia. Jadi he, he, Haru birulah orang-orang dekat Indonesia. Mana boleh itu tariang kami. Bukan tariang Malaysia. Jadi kita ni bawa sahaja Jakarta. Orang duk demonstrasi depan pang minyak petrona. <laughs> pang minyak petrona. Jadi mangsa. Habis kotor dengan telur ayam. Balohnya kita. Padahal musim muslimah. Sama sahaja kita ni agama tauhid. Kalau badi duk kata muni sekian muni sekian maka pakah sudah Islam tidak akan mencapai kegemilangannya mari kita imbah balik di saat tentera salib datang menyerang dunia Islam orang-orang salib ni tak ada olah. sasaran utama mereka adalah nak mendapatkan kembali kemuliaan Jerusalem apa ada di Jerusalem di situlah adanya Masjidil Aqsa jadi orang-orang Eropah berkempen yang dinama Holy War ataupun mereka kita gelar sebagai perang salib. Jadinya orang-orang ni pada menyerang tapi di saat orang-orang salib ni datang menyerang umat Islam, umat Islam pada pecah belah dah. Dak satu hati dah. Orang Mesir dengan cara orang Mesir, orang di Palestin cara Palestin, Syria cara Syria, pada tak bersatu belaka sama mereka menyebabkan dengan mudah orang-orang Eropah menawan kembali Masjidil Aqsa. Dan sasaran mereka selepas itu tak lain tak bukan nak menawan Masjidil Haram di Mekah dan juga Madinah. Di saat orang Islam tak doknya mana-mana orang Islam yang berani muncul untuk menghalang kemarahan orang-orang salib. Tiba-tiba Allah datangkan satu kaum yang bukan orang Arab Iaitulah satu kaum yang dipimpin oleh seorang anak muda bernama Salahuddin Al-Ayubi. Dialah yang kemudian berkemping mengajak umat Islam bersatu kembali. Hilangkan perbezaan sesama mereka. Ha, sebab masa itu macam-macam mazhab ada. Hak syiah cara syiah, hak sunni cara sunni. Hak itu dari sudut akidah, kefahaman akidah. Dari sudut perbezaan warna kulit, dari sudut perbezaan kaum kabilah. Hak itu lain pula dan bilamana Salahuddin Al ayubi berkempen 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 subhanallah akhirnya setelah umat Islam berada dalam beberapa lama tempoh orang-orang Islam di Palestin dijajah oleh orang-orang Eropah lalu kemudian Salahuddin dalam satu peristiwa pada tahun 1187 berjaya membebaskan kembali Baitul Maqdis lalu muslimin-muslimah daripada sekian lama sejak 1187 di, diselamatkan kami oleh Salahuddin Al Ayyubi sehinggalah kerajaan Tuhan Osmaniyah pada tahun 1124 lalu kemudian menyebabkan bumi Gaza diistiharkan kembali sebagai negara baru negara haram Israel dan sampai sekaranglah 70 tahun lebih dah mereka sedang menderita moga-moga Tuhan, sampai satu tahap juga akan datang umat Islam hilangkan perbezaan hilangkan persekataan Supaya boleh mengembalikan kembali maruah umat Islam. Lalu, disinilah Kaabah melambangkan syiar perpaduan umat Islam dan tempat pancaran sinarang tauhid. Ini tempat perpaduan kita. Maka tuan-puan, kalau kita pergi ke Kaabah terutamanya, pergi ke Masjidil Haram, disitulah kita rasa Allah sukanya Orang Cina ada, orang India ada, Bangladesh ada, Eropah ada, Turki ada. Terasa macam dekat sangat. Sabda firman Allah Subhanahu Wa Taala, aku jadikan kamu ini berbangsa-bangsa dan berpuak-puak li untuk kamu saling kenal mengenal. In akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di kalangan kamu adalah orang-orang yang bertakwa. Jadi muslimin muslimah, hak tu kalau kita sapa kat sana. Namun dalam wakil negara kita pada hari ini, anggaplah semua orang yang ada di tempat kita, wa imma di tu China, wa imma di tu India, wa imma di tu Dayak, selagi mana mereka menganut agama tauhid, mereka adalah saudara seagama dengan kita. Ha, jangan jangan letakkan perbezaan warna kulit menyebabkan kita tak anggap mereka ni sebagai saudara seagama. Muslimin muslimat, kalau kita tengok pengalaman satu tempoh bila mana pernah berlaku khalifah antara khalifah yang terakhir kerajaan Abbasiyah. Saat itu dipimpin oleh khalifah bernama Mu'tasim. Dan zaman dia berlakulah apa itu kita panggil perdamaian dengan pasukan salib. Jadi bila berlaku perdamaian ni di satu kota yang diperintah oleh orang-orang salib, di sana ada orang Islam. Dan satu hari tu seorang wanita muslimah nak pergi beli barang keperluan dia dekat pasar di bawah pemerintahan orang-orang Kristian. -orang, Siapa kat sana tuan puan belalang dia beli barang keperluan dia orang-orang kat pasar ni nak khianat kat dia iaitu dia ikat tudung muslimah ni dekat tempat ada bucu meja tu dia ikat tudung. Jadi nak malu ke muslimah ni. Jadi muslimah ni tak sedar. Dia pun bila nak beralih tempat terseloklah tudung dia muslimin muslimat lalu dia pun orang-orang kat pasar badilah suka ke dia nak royak nak mempermalukan dia di depan orang ramai jadi dia ni pun tak ada arah teriaklah wah muktasim wah muktasim dia teriak nama khalifah khalifah dak tahu duduk mana dak dengar pun tapi tu apa akhirnya sampailah berita kepada muktasim lalu khalifah muktasim memerintahkan supaya dihantar serombongan pasukan askar tentera dia lalu untuk hanya semata-mata nak membela nasib seorang wanita muslimah tu dia muslimin muslimah persaudaraan sesama umat Islam kerana itulah anak-anak muda pada hari ini kan melihat betapa pentingnya nilai persaudaraan sesama umat Islam tolong menolong sesama umat Islam jadi kalau nampak ada sedara kita dalam keadaan kelaparan, kebuluran, kemiskinan, terasa kat hati, terdetik kat hati nak tolong. Baru ni dekat Kuala Berang, betapa hebatnya banjir, longpongnya muka mari banyak, terasa hati ni. Mari anak, mari abang, ajak anak dia. Mari bang, start motor, start kereta, kita bawa nyapu, bawa mesin, kita beresih rumah orang, -orang, orang dekat Kuala Berang tu. Sebab apa? Sebab ada tali persaudaraan. Innamal mu'minu na'ikhwah Apatah lagi dalam isu-isu yang lain antarabangsa Umat Islam di zingjian sampai ke hari ini Etnik ugui Dalam keadaan tidak mendapat hak pembelaan yang sepatutnya muslim-muslimah Begitu juga lah umat Islam rohinya yang berada di Kemboja Baik A'udzubillahiminasyaitanirajim Wa izja'alnal bayta masabatan linnas Wa amna Wattakhidhu min Ibrahim musalla. Ingatlah ketika kami menjadikan rumah Baitullah itu tempat berkumpul bagi manusia dan tempat yang aman dan jadikanlah sebahagian makam Ibrahim tempat sembahyang. Selanjutnya pengajaran yang kedua. Sejauh manakah kebijaksanaan Rasulullah dalam menghadapi dan menyelesaikan masalah yang timbul dan menghapuskan persengketaan? Selalunya perselisihan di antara yang berlaku dua puak akan berakhir dengan pertumpahan darah. Keupayaan Nabi Muhammad dalam mendamaikan orang-orang yang berselisih faham tadi adalah satu anugerah ilahi kepada sebagai seorang nabi. Keupayaan ini bersumber daripada kenabian bukan daripada kepintaran semula jadi. masalah benda tadi, masalah nak letak semula hajar aswad siapa yang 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 sepatutnya baginda ambil selain bawa kain haa, letak tengah-tengah kabilah masing-masing pegang bucu-bucu letak mari dekat di dinding uh, Kaabah baginda pun letak semula hajat aswa selesai se -se -se masalah jadi poin yang penting kita nak ambil apa dia apa yang idea yang baginda royak tadi ambil kain badi pegang sikit seorang ini bukanlah sebagai tanda bagi ni bijak. Ha nampak tu. Inilah dia tanda kenabian yang, yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal tu tuan puan, orang bijak, ramah bijak. Wah, bijaknya orang ni. sutih buku ni ada siapa hak Dia baca dalam sejang, eh boleh ingat tak sekarang nak orang yak kuat ingatan dia, hafalan dia. Eh, bijak dia ni. Ha, uh, bijak siapa tahap memberikan idea-idea yang seperti apa tu. Siapa? Eh? Oh, yang oh, Charles Darwin. Zaman dia tu tak ada lah orang tabik dia. Pasal apa? Dia memberikan teori evolusi. Dalam buku dia yang dia tulis buku Origin, The Origin dia memberikan teori evolusi ini mendakwa pada zaman dia tu kejadian manusia adalah proses tahap demi tahap daripada seekor beruk tuan-tuan muslimin-muslimah akhirnya beberapa kurung kemudian beberapa tahun kemudian ilmuwan saintis dia menemui satu penemuan yang penting iaitulah DNA penemuan DNA ini satu penemuan penting kerana mereka dapati setiap ciptaan spesies ikan baik, binatang baik, lembu baik, beruk baik, manusia baik DNA manusia tak akan sama-sama sekali dengan DNA yang kita panggil beruk, monyet dan sebagainya. Dan inilah yang telah menafikan teori Charles Darwin. Tapi bijak dia zaman tu orang tabik bijak dia anugerah dia dapat. Jadi bijak ni gama tuan-tuan. Orang bijak ni orang hebat, gama. Banyak orang boleh anugerah Nobel kerana bijak akal fikiran. Tapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh. Baginda sebut dalam beberapa ayat surah Ar-Rahman. Allah ha? melalui Firman Allah perantaraan Jibril apa kata Firman Allah marajal bahrainiyat taqiyan bainahuma barzakh la yabghiyan kata Allah Subhanahu wa taala bainahuma barzakh marajal bahrain apa ni melintasi dua laut yang takian bertemu dua air bainahuma barzakh antara keduanya ada barzakh ada dinding la yabrian tidak akan melampaui antara keduanya orang zaman dulu fikir macam mana mak oh air dua belah ada dinding kalau kita berenang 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 eh tak jumpa sekarang yang orang kata dinding kalau kita paham dinding ni dinding bangunan dinding rumah ada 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 benda kerah tapi rupa-rupanya itulah merujuk kepada ai masin dan ai tawar mana kata hak yang kita panggil ikan ikan aya. Kita ngai kat kalau berang tu. Tak ada pula kita kita tarik jorang ni boleh ikan aya. Pasal apa? Allah dah sebut barzakh ada dinding antara keduanya. Kita ngai kat laut. Tak ada pula kita jumpa ikan sepak, ikan puyuh. Pasal apa? Melalui firman Allah tadi. Dah, cerdik dah Rasulullah. Itu bukan cerdik, itu adalah wahyu Allah Subhanahu wa taala. Kalau demikian, adakah kita ni nak menafikan lagi mengenai mukjizat Al-Quranul Karim? Karena itulah tuan-puan, saintis-saintis bila mereka kaji isi kandungan Al-Quran, subhanallah, tak ada penghujung. Tak ada penghujung cerita al-Quran ni betapa hebatnya Allah sebut beberapa ayat dalam al-Quran bila orang-orang cerdik pandai kaji orang cerdik pandai ni orang saintis ni macam mana tuan puan saintis ni dok contohlah sebotol air sebotol air ni ada fakta dia berapakah isi padu air baik 500 ml Apakah yang terkandung dalam botol ni? Ia panggil H2O. Oh, ada bahasa-bahasa dia tu. Lepas tu, mai kita timbang dia pula berapa gram. Adalah fakta-fakta dia. Jadinya, fakta-fakta yang terkandung di dalam Al-Quran, kalau mereka uji dengan berat, dengan ukuran, dengan sekian, eh, dok lari sekarang daripada fakta-fakta yang saintis jumpa pada hari ini. Seperti contoh bila mana dia sebut wal autada dan gunung kata Allah. Dan surah An-Naba. Gunung yang menjadi pasak ibaratnya kita maku rumah, maku rumah, atap kita ambil paku payung, kepang kita paku dia. Jadi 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 gagah uh, apa ni atap tu gagah pasal apa? Ada pasak dia kekang. Baik jadi rupa-rupanya kata Allah bukit itu jadi pasar rupa-rupanya muslim musim orang tak jumpa masalah ni kecuali bila mana saintis membuat kajian mengenai lapisan-lapisan bumi ada mental, ada kerak, ada mental dalam ada mental luar jadi mereka buat perumpamaan misalkan misalnya kata dua, dua, butir, butir buti buku ni minta maaf orang muslima tak nampak lah sebab contoh ni tak, Buku ni ibarat lapisan-lapisan bumi. Jadi rupanya bumi ni dia dia bergerak. Setiap lapisan tu dia bergerak dalam dalam kerok bumi tu ada pergerakan. Sebab itulah dalam proses jutaan tahun berlakunya permukaan-permukaan bumi yang berubah fasa demi fasa, jadilah semenanjung Malaysia, jadilah pulau Jawa, jelaskan sekian. Rupanya lapisan ni dia belaga dia bergerak apa jadi? Ha. Jadi gini. Yang ada bahagian bawah tu, dia boleh bila dia belaga dia naik ke atas. Ada bahagian atas pula bila dia belaga ni dia jadi gini. Serak padahal di atas dia tertusuk ke dalam. Itulah yang Allah sebut wal jibala autada. Subhanallah. Cuma saintis ada benda yang dia tak boleh ukur. Apa dia? Bila mana firman-firman Allah menyebut tentang dosa dan pahala. Allah sebut tentang alam akhirat. Allah sebut tentang syurga dan neraka. Namun secara keseluruhan muslimin muslimah apa yang terkandung di dalam Al-Quranul Karim orang-orang kajilah setara mana pun dia tak boleh jumpa cacat celah sebab itulah ha, Dr. Zakir naik bila dia ajak berhujah Ada orang boleh canggah dia dari sudut Betapa tepatnya apa yang disebut di dalam Al-Quranul Karim Baik, dan yang terakhir Pengajaran yang kita boleh ambil pada malam ni Kita nak habis dah Ketinggian dan kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kalangan orang-orang Quraisy sehingga mereka pada umumnya mempercayai dengan penuh segala percakapan dan menyanjung tinggi akhlak sehingga digelar sebagai al-amin kalaulah segala apa yang telah disebutkan tadi masih terdapat manusia dan orang-orang Arab umumnya enggan beriman malah menentangnya pula ini membuktikan hasad dengki dan kedegilan mereka terhadap apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah menentangnya pula muslimin menyebut ada dua aspek aspek pertama antara muslim dan non-muslim Oh nyala. Jadinya muslim muslimah aspek kedua antara sesama orang Islam sendiri. Orang non muslim memang kalau tidak percaya jelahlah dia tidak percaya. Jadi pasal kita kena memahamkan mereka. Namun sesama muslim ada yang tak yakin ada balasan akhirat dosa pahala. Ada yang anggap semayang sambil lewa. Tak mayang pun tak apa, mayang pun tak apa. Puasa, puasa, puasa pun tak apa, tak puasa pun tak apa. Aurat, Ramanya dok tutup aura. Hari ini tobek iklan satu drama yang bakal ditayangkan di negara kita. Nama tajuk drama ni perempuan itu. Ah ayah ayah Inilah dia drama yang mendedahkan adegan-adegan panah dan kita harapkan tak ada lah benda gini. Tertambuh masyarakat kita baru lepas MCO masih lagi buat perangai tak comel. Kita bakal baru lepas proses 2 tahun Allah bagi pembersihan dengan COVID ini. Mari mula perangai-perangai tak boleh. Harapnya, ha, masyarakat kita boleh kembali kepada agama Allah. Kita dah dekat dengan Ramadan. Harapnya lah, inilah Ramadan yang terbaik buat masyarakat negara kita terutamanya. Pakat-pakat nak kembali kepada Islam semula. Jadi sekadar ini sajalah pertemuan kita. Insya Allah tajuk yang kita akan ha, jumpa pada pertemuan yang akan datang. Berkhulwah di Gua Hirak. Inilah peristiwa baginda menerima wahyu daripada Allah. Sekian wabillahi taufik hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.